Masuk botol es. Kiwi. Lagi satu. Apa semua tebak ya? Dia aja tebak. Yuk, dah. Tegal. Dah sini. Dan tak boleh nak duduk lagi guys. Kita nak pakai lift. Kita bersama cari. Dah lalu sekejap, pasal banyak tu. Jangan ya. Ayah. Boleh. Ya. Boleh. Ya. Boleh. Tak balik malik tu. Tak lah. Sekejap, enjin mana tu? Congit tu kau malik dah. Tapuk tu lah. Tapuk tu malik dah. Ha? Malik dah. Dia duduk simbe, duduk simbe. Ha, apa dia tengah hai mau. Okey, hari ni kita dedah duduk dia budak-budak molek eh tak ada tangga, tak ada safety ni. Sombong amat. Tu sempat kau ju. Ha? Ya, dah kau ni dah le, kau ni pasti. Kamu dah tak? Kamu tahu? Bohilah. Tapi ni lah. Hey guys. Ni anak. Macam. Di dekat. Jangan kau nak kira, jangan luar. Jangan luar. Oh, gitu. Undur je. Undur je. Okey, masuk je. Tebing lah ni kita duduk. Terang, cek. Kak Ju. Dia apa kat tu bau?
Ơ thứ ba rồi đau rồi này. Ta lẽ đây ta lẽ đây là con này bắt nó bao lượng rồi à tôi muốn trả tôi muốn trả về rồi tôi muốn trả về này tôi bao lâu rồi này ăn đi ăn vào trả về rồi tao khó à chưa chưa gì gì lấy gì hát có xin chào bác sĩ tôi gì đúng gì nào kalau boleh gigi tu kan? Cak, mai cak ini macam kaji so? Oh tu, ada gigi sih ya. Oh boleh, panjang. Oh ni, gigi. Tadi kau ni kata, jam. Oh dah gigi. Có bầu hay dễ rồi. À bố, dễ lắm sao? Chăm mất sự tài gì. Sẽ tự đi gọi đâu. Tigo. Apa tu? Ada. Tadi. Cak. Apa ya? Nih. Mau tai sia ni. Sampai. Gini aja, begini. Begini aja. Gini aja. Tengok bawah, tengok bawah. Lagi. Kau lebih ya dengan kau itu kan? Ah, kau tak lagi. Lagi. Lagi di atas lagi. Banyak sini kalau buka berapa apa berapa atas oh. Bawah betul kaki bawah di kaki buka kaki buka kalau ajak kita kena ajak anak-anak dari kecil anak-anak muda nak membuka ikan lepas ni siapa nak jadi pengganti Syah cari sebatang je lah. Oh putih oh lag lagi. Lagi di. Atas di. Tagi. Atas lagi. Ah, dia lagi. Ah, kemah. Kalau boleh naik tepi buat ayun dah ambil kayu ni molek dah. Tagi kemah ni jangan kapak-kapak ni. Ha? Lagi. Ah, lagi. Hah? Bawah bu, tinggi apa? Ah, baik. Macam. Saja lah. Macam boleh lah.
Boleh je, tegak boleh tu. Tegak boleh tu, kari. Haa. Muka katong lah, mudah lah tolak buat dia. Tolak tubik. Majid, masuk ni. Okey, buat okey. Masuk okey. Masuk okey. Tegak okey. Tegak. Keluar. Ini saya kaya. Nak lalu lah. Bawa awak duduk dalam dah. Bawah. Haa, gitu. Haa, ni ladi sahaja. Haa. Sahaja boleh dah. Eh, ajak lah. Kuat lah. Kuat je. Oh, gendah je lah. Oh, gendah tak lari. Gendah. Anu gapo gendo go haji depen. Oh, ni gendo ni ya. Lagi. Haji ni ni lagi. Ini lu ana ni. Oh, rugi ayah. Tu am lake mudu age. Tu sya ada atas rupu. Oh, cuci gendo ha ko. Oh, gendo. Ah, bere ya. Pada ada atas rupu tu jah elok-elok. Dia apa ah? Ni ada tu apa? Mau sini ke gua? Tu gua put depan macam. Siapa sikit. Tarik sikit. Ah, jom ya. Terah. Kita ada dok, kita tengok ada dulu. Stay team guys. Tunggu kita dulu betul, dan tunggu kita dulu buat kapal kita. Guys, kita sudah tidur lagi guys. Oh, penat dah kita. Jom teko. Jom tolak teko. Teko. Tolak teko. Cekakku takkan hilang. Buka teraga habis.
agak lembut. Tak upu. Mari tama-tama mati gitu. Okay. Ya betul eh. Jaga baik ada. Ni lepas dia lah teraga. Dah ada gelap air pun je.
Itu apa tuh lagi? Oh iya. Boleh juga ni ke Pak Eko. Oh guys, inilah yang ditunggu-tunggu guys. Ah, sudah muncul ikan yang kita cari, lampang guys. Mai jek lape bau mai buai. Lape bau ni. Lagi nak ngarah lagi bang 2-3 ekor. Jangan lampang guys. Kampang guys. Ada haiwan banyak sini. Jauhnya tajo teh.
Dah pula pun dah timbul dah, dah tak boleh nak menahan buka ni. Tunggu nanti air besar, kita buat lagi sekali. Ni sekadar cuba-cuba saja. Ada rezeki, bolehlah buat makan. Sebara pun, anak sebara pun boleh guys. Anak sebara, anak kepau, tilam pun ada. Ini filmnya, film curut, sembarau curut. Buka gomoh dah ni kat ni dah. Buka gomoh. Buka gomoh. Tak, cuci. Bas, buah-buah gitu. Tak buah. Bunuh hati dia memang makin buruk. Tak ni parah. Kalau kori buruk. Ada orang yang buat makin kori buruk. Dalam tahu air tu. Tahu. Ajak tu pakai kare. Ajak tu pakai kare. Guys, anak sia-sia. Anak sia. Barau curuk guys. Barau
nih guys, yang paling best, yang paling enak nih, yang paling enak sekali yang nih. Ini ikan yang paling enak nih, kalau nak kenal nih, ikan di istilam paling enak. Ya ni sejenis spesies mamalia yang tak mengenar artinya. Ya kena pukul dulu mau buang dia. Kalau tak pukul dia, nanti susah mau buat. Kena pukul dia dulu. Apabila ni dia susah nak buat pasal dia ada ni. Ha ni dia pasal dia ada duri ni. Ha ikan ni lah paling top sekali ni. Di sungai ni. Memang sedap lah ikan ni. Memang sedap, bukan sikit, sedap gila. Ya, lekat tak ada kita belakang ni. Ikan ni kan. Oh, dia payah lah guys. Ikan ni guys. Oh, ikan ni apa? Lepas tu kita lepas pada buat tu, kita lurut peluk dia sikit. Dia peluk bucik dah ni lah ni. Oh, kita lurut. Dan kita lepas. Diis batu ulu. Ini diis batu ulu kan. Nak kenal ni ikan batu ulu. Ha. Batu ulu. Ikan sejenis spesies di dalam batu. Entahlah kenapa diberi nama batu ulu. Ha. Batu ulu la ulu. Kau tengok tepi ni pula. Dan ini is Semparau curuk-curuk. Di peminat TK Semparau memang sukalah ni. Casting dia. Panggil dia Semparau curuk. Dan ni adalah sang kepa-kepa. Ini ke kepa. Tak tahu lah sesentipik dia ke apa. Dia ni nampak je comel. Ho, makan memang enak. Bakal cicoh dengan budu. Tak perlu ayah se. Memang terbaik lah ikan ni. Dua ekor lagi dia dapat. Kayu. Gabriel peka. Masuk potong es.